Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Anda bayangkan, kalau seseorang yang selama ini telah membantu Anwar, kawan baik Anwar, berkorban hampir segala-galanya untuk Anwar pun, Anwar sanggup tikam belakang, Anwar sanggup permainkan, Anwar sanggup malukan sampai ke akhir hayatnya pun, even setelah meninggal pun masih lagi hendak dimalukan. Maka saya cakap terus terang, kita ti memang tidak boleh percaya dengan Isan yang bernama Anwar Ibrahim ini. Kerana apa? Kerana dia bab kata pepatah Melayu ibarat melepaskan anjing tersepit, anjing tu gigit kita balik. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebelum saya hendak membuat video ini, saya telah terbaca satu status FB yang telah dibuat oleh Lim Sian Si di mana beliau telah highlight pada 5 hari lepas, TMJ ada mengulangkan satu kenyataan mempertikaikan tentang RTS yang terlebar di Johor yang akan menyebabkan kesesakan yang luar biasa bakal berlaku serta mempersoalkan tentang kenapa nak bagi begitu banyak duit kepada Pulau Pinang untuk buat LRT sebagainya sedangkan dah congested sangat tetapi untuk projek dekat Johor, macam tak ada duit pula bila kita minta duit, eh tak ada duit pula dan sebagainya so, benda ini, kata Lim Siansi, dah 5 hari tapi PMX langsung tak respon. Maka kata Lim Siansi, anda kata kalau apa yang sebutkan oleh TMJ itu pun PMX tak respon, jangan ceritalah kalau rakyat biasa nak bercakap dan bersuara sebagainya. Lagilah PMX buat terlayan. Tetapi bukan itu yang ingin saya ceritakan. Sekarang ini kita semua tahu podcast keluar sekejap yang menampilkan isteri kepada Allah Ya Hamah Tun Daim Zainuddin iaitu Toh Pan Daimah Khalid memang betul-betul hangat kerana bukan sekadar podcast itu telah menyiarkan sisi Daim Zainuddin yang kita tak tahu tetapi menyiarkan juga tentang hakikat sebenar hubungan antara Anwar dan Daim yang sebenarnya boleh dikatakan lebih dari sekadar abang dan adik lebih daripada sekadar kawan baik kerana berkata Naimah, Daim memang sentiasa ada untuk Anwar dari dulu sampailah ke sudah tetapi at the end of the day, Anwar telah tikam belakang Daim Anwar telah memalukan Daim, telah menghancurkan bukan sekadar kehidupan Daim tetapi keluarga Daim, termasuk anak dan isteri juga semata-mata kerana apa? Oh, this is all political Saya telah cerita banyak tuan-tuan dan sekalian ramai yang minta saya tolong siarkan dan mungkin ulas sedikit tentang part ini dalam video saya jadi untuk tidak mampukan anda, saya minta anda tonton apa yang dikatakan oleh Naimah berkenaan dengan tindakan Anwar ini. Why do you think Almarhum didn't try and convince Datuk Sri Anwar that dia bukan this master conspirator? Why did he be pergi? Because it's Daim's character. They were friends. Like, didn't he no. want to save the friendship in any way? You see, bila once Anwar started doing all these things, Daim punya attitude is you know this was my friend right why is he saying this about me hmm. so i think he was this dia macam jauh hati tergelak yeah he was hurt hmm. so kawan yang dia tolong yang dia help masa i think masa uh, yeah. anu lawan dengan tun gafar Ga Ga yeah he campaign yeah. all this kind of things hmm. kan and then bila you are in trouble suddenly yeah. i'm the bad guy And then dia the punya attitude is that don't complain, don't apa, don't explain, don't complain. Hmm. Yeah, that's dia punya attitude. So like leave it lah. So you tanya macam mana dia punya friendship dengan Anwar, right? Bila Anwar was uh, having all the legal issues, which which firm was defending Anwar Ibrahim? But was it still Tuan's firm? No, but this was his, you know, his name. He was still It's still Daimeng Armani, right? Oh. So it was Daimeng Armani that was defending uh, Anwar Ibrahim. And then uh, bila I think after a few years, I think Anwar wanted to see Daim. Anwar wanted to see Daim, tapi kalau you dalam penjara, only two groups of people boleh jumpa. One is your I mean family and lawyer. And lawyer. <laughs> so what did Daim do? Become a lawyer. Become a lawyer. Dia pergi balik, ambil dia punya join balik yep. Daimeng Armani ambil practicing cert dia balik I think the last time he had the practicing cert was in 1970 kot uh, he took back his practicing cert and pergi jumpa Anwar in jail masuk keluar selalu jumpa Anwar in jail bila Anwar dah keluar from jail Anwar used to come to the house malam lepas dinner dia nanti sampai lah pukul 11 or after his lunch he'll come at 3 o'clock and in and out of the house ini tahun berapa tu? Pun? Ni bila dia dah came out from jail ini. This is after 2018, 2018 lah 19 yeah, uh, lepas, lepas kita jatuhlah. Ha. And this is the rapprochement mm. between uh, <laughs> uh, Tun Mahathir, Tun Daim and uh, Anwar lah the That's rapprochement right. yes. uh, common enemy was mm. <laughs> cool. <laughs> so yeah. and then uh and he also told Daim he said bila aku jadi perdana menteri hang jangan dok pi jalan mana. I want you to be my economic adviser apa yang terjadi daripada rapprochement dah mula buat baik sampai PMX kata kalau saya jadi Perdana Menteri nanti you'll be my advisor to to the situation that we are in today. Dan takkanlah pada penghujung hayatnya Tuan Daim yang Tok Puan sendiri kata falsafah biak pi ni biak pi ni tetapi bila dah melibatkan Tok Puan dah melibatkan anak-anak dia he didn't lift the phone up and say you know hey Anwar what's going on here? I asked him I said, does it, you know, if you talk to him, maybe can it make a difference? He said, cannot. Because dia kata, bila you pergi cakap dengan Anwar, apa dia kata with you dalam, in the room, and apa he will say outside the room, you have no control. So then said, I go and talk to him. He said, okay, no problem. And then dia keluar ke outside there on some ceramah and say, oh, Daim datang menangis, minta maaf and all that. Tapi saya kata tak boleh, you mana sakau, kena bagi balik. So you cannot you have no control over that so he said you cannot deal with anwar ibrahim so he didn't and then uh, he said satu saja yang dia rasa macam i don't know whether the turkey line is the right word lah tapi dia kata katalah betul anwar marah kat dia dia conspiracilah apa tak semua catchkan uh, yeah. uh, all this lah katakanlah if it's betul he said but we never touch his wife we never touch his children you know it's political them said his fight is with me So yang dikait dengan anak, dengan bini, it's like, what? What is this? So that is the only part yang Daim was, was telling lah that he, he didn't like. But at the same time, I mean, we have lawyers, we fight legal. It's a legal battle, we fight the legal battle. So Daim punya philosophy is whatever. And always is like, yang mustahak dia kata, kita know the truth, Allah knows the truth. That's That's very important. Of course uh, KJ dengan tuan Puan yang said Datuk Sianua akan katakan tidak langsung ada buktilah bahawa Datuk Sianua yang orchestrate benda ni we have to say that betul uh, um of in we all have fairness lah of yes. course they will claim yeah. that and then people can believe what they want to believe sure um tuan Puan, uh, I just want to follow up on my question about you and how you're doing okay. uh, so. can i stop yeah, yeah. you see um masa up to 2020 2021 uh, anwar was still uh, okay no up to before the fall of the ph government eh? anwar dengan daim ada banyak um, still interaction kadang-kadang okay. bila dia cakap something in public and said whatever lah about daim then bila dia jumpa daim dia kata you tahu lah i ni kena cakap because it's politics but you know it's nothing right it's politics and then dia cakap uh Amir come and work with with masa elections 2022 punya election, come and work with uncle we are family friends uh work together join the party and all that and then bila then masa dalam ceramah dia kata kalau daim dia jadi perdana menteri daim will have sleepless nights so but then he said this is just political talk The day that he won, Masud, during election campaigning, he was still in touch with Amir. Masud, the, the day that he won, Amir said, Congratulations, uncle. The whole uh, communication finished. Saya rasa tidak ada apa yang perlu saya ulas sangat berkenaan dengan apa yang telah disampaikan dan telah didahkan oleh Tuh Puan Naimah itu. Anda sendiri dah dengar, anda sendiri dah faham dan anda sendiri sudah tahu tentang hakikat sebenar antara Daim dan juga Anwar. Tetapi, ialah saya ingin meninggalkan anda dengan bertanyakan satu soalan. Jika seseorang yang selama ini telah membantu Anwar yang telah bersama-sama dengan Anwar bahkan sanggup untuk menjadi lawyer kembali walaupun dah lebih apa 40 tahun 30 tahun tidak praktis sebagai lawyer semata-mata untuk nak pergi berjumpa Anwar dekat penjara nak auto uh, bersama-sama dengan dia dan sebagainya nak membantu kalau orang yang selama ini telah memberikan tangan telah meluluhkan tangan untuk menaikkan Anwar di persada politik negara orang ini boleh dikatakan telah buat segala-galanya untuk Anwar dan Anwar sanggup untuk tikam orang ini Anwar sanggup sailang orang ini sanggup untuk memalukan orang ini dan keluarga dia sekali hanya sebab-sebab kerana oh this is all political nothing ini semua political saja. benda-benda politik ala you faham lah you faham dan sebagainya maka saya cakap terus terang soalan saya adakah anda rasa orang seperti Anwar ini akan betul-betul berkhidmat untuk rakyat ataupun rakyat akan digelugulakan, akan dikencingkan dan akan dibuat apa sahaja semata-mata kerana apa? Oh, ini semua political. Oh, kita bagi janji 40% kepada Sabah. Kenapa? Ini political je. You faham je, tak ada benda pun. Oh, kita akan bagi uh, segala kemudahan untuk rakyat dan sebagainya. Oh, ini semua political je, tak ada benda pun. Oh, kita akan perangi sakau dan rasuah. Oh, ini semua political je, tak ada benda pun. Semuanya political. Jadi, kepada rakyat sekalian. Adakah anda mahu seorang pemimpin yang sanggup untuk merosakkan segala-galanya semata-mata kenapa? Kerana politikal. Last kali, saya teringat kata A. E. Kadir Jasin. A. E. Kadir Jasin kata Anwar ini merupakan seorang ahli politik yang memerlukan orang untuk diserang. Dulu dia serang siapa? Tun Daim, Jabal Sultan Dr. Mahathir, dia pernah serang Ghaffar Baba, dia serang semua orang lah. Sebab dia kena ada orang yang dia serang tanpa orang yang diserang siapalah Anwar Ibrahim sebab politik Anwar ialah politik menyerang dan juga politik untuk memburukkan pihak lawan supaya nama dia sendiri naik cuba kalau tak ada ahli politik yang benar-benar dapat orang kata apa diserang oleh Anwar sebagainya mati kutu dia tuan-tuan dan perempuan tepuk dada tanya seri kita dengar sini kawan-kawan sekampung. aku berharap janganlah hendaknya ada lagi manusia yang seperti ini di tanah air kita. Kerana manusia yang seperti inilah yang akan merusakkan keturunan kita.